ucapan pendek saya. Terima kasih. Terima kasih. Uh, Yang berhormat Pak Simas. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Datuk Seri Andi Pertua. Temanya saya rakamkan terima kasih kepada pihak Datuk Andi Pertua di atas kesempatan yang diberikan kepada saya untuk turut sama menyertai perbahasan Rang Undang-Undang Akta Perbekalan Tambahan 2019-2020. Secara asasnya wang ini sebenarnya sudah dibelanjakan. Namun hari ini kita diminta untuk membahasnya atas tuntutan undang-undang yang memerlukan setiap wang kerajaan dibahas sebelum diluluskan penggunaannya. Ia sekaligus sebenarnya mengesahkan bahawa kadang-kadang kerajaan perlu melakukan tindakan segera untuk membuat perbelanjaan apabila situasi memerlukan dengan dibawa ke Dewan Rakyat kemudiannya berikutan tuntutan semasa. Lebih-lebih lagi dalam situasi kerajaan yang berdepan dengan COVID-19 awal tahun ini, Perdana Menteri Interim telah membuat pengumuman pakej rangsangan ekonomi 20 bilion tanpa kelulusan Dewan Rakyat terlebih dahulu, diikuti dengan pakej prihatin dan penjana yang kemudiannya diumumkan oleh Perdana Menteri Ahmad Muhammad Pagu. Itu sebagai contoh situasinya. Rang undang-undang yang dibahaskan pada hari ini memohon kelulusan Dewan Rakyat untuk meluluskan sebanyak sekitar 7 bilion lebih ia merupakan ringgit Malaysia ia merupakan satu jumlah yang besar namun jika dilihat kepada tuntutan perbelanjaannya ia bukanlah merupakan satu angka yang mustahil saya mulakan dengan membahaskan isu anak muda yang biasanya termasuk di dalam peruntukan Kementerian Belia dan Sukan saya lihat tiada peruntukan untuk Kementerian Belia dan Sukan di dalam perbekalan tambahan ini Adakah kerana perbelanjaan KBS sudah mencukupi untuk tahun 2019 ataupun peruntukan yang diberikan di dalam bajet 2019 tidak dapat dihabiskan oleh kementerian yang ter terbabit? Itu mungkin kita tunggu jawapannya selepas daripada ini. Cuma dalam isu kementerian belia dan suka ini, suka untuk saya menyentuh berhubung isu pengangguran yang saya kira sangat-sangat kritikal pada hari ini dengan angka pengangguran yang telah diumumkan oleh pihak kerajaan yang mencapai situasi yang sangat membimbangkan ditambah pula dengan suasana pandemik Covid-19 yang berlaku pada hari ini. Tetapi di petua, setiap tahun anggarannya graduan yang akan bergraduat daripada universiti adalah sekitar 250,000 ke 300,000 anak muda yang akan menghabiskan pengajian mereka di peringkat ijazah sarjana muda ataupun diploma di universiti ataupun kolej masing-masing. Dalam keadaan situasi peluang pekerjaan pada hari ini yang sangat-sangat kritikal, ditambah pula dengan keluaran anak-anak muda yang keluar daripada bidang pengajian masing-masing ke manakah mereka ini akan dibawa atau ke manakah mereka ini akan pergi untuk meneruskan kehidupan mereka ini satu perkara yang perlu untuk diperhatikan dengan, dengan serius oleh pihak kerajaan yang ada pada hari ini dan kita melihat bahawa di antara sisi positif wabak pandemik COVID-19 ini ialah pergantungan negara kepada warga asing nampaknya semakin berkurangan Kerajaan boleh mengambil itu sebagai kesempatan untuk menghantar pulang warga asing ke negara negara mereka masing-masing dan memberikan peluang kepada anak-anak muda untuk terlibat secara aktif di dalam pelbagai sektor pekerjaan yang ada di Malaysia pada hari ini. Cuma tinggal lagi bagaimanakah gerakan atau bagaimana langkah Kementerian Belia dan Sukan khususnya untuk kita menggerakkan anak-anak muda supaya mereka dapat terlibat dengan aktif dalam sektor pekerjaan. Khususnya yang melibatkan sektor pekerjaan 3D difficult, uh, dangerous dan uh, dirty. ha, Sorry, <laughs> Terima kasih Ini sektor pekerjaan 3D yang kebiasaannya tidak digemari oleh orang, -orang muda yang ada pada hari ini. Jadi bagaimanakah kerajaan yes. mengambil ataupun kerajaan mencari jalan untuk melibatkan orang-orang muda di dalam bidang pekerjaan seperti ini? sama ada memberikan insentif kepada majikan-majikan terbabit supaya mereka dapat memberikan peluang kepada anak-anak muda untuk terlibat dalam bidang-bidang pekerjaan seperti ini. Mas. Begitu juga di dalam isu Simas. Uh, sila macam. Terima kasih Yang Muhammad. Simas, terima kasih Datuk Yang Dipertua. Ah uh, Mas ada menyebut tadi lebih kurang 300,000 uh, graduan yang akan keluar daripada pusat-pusat pengajian tinggi Sebenarnya kalau nak dikirakan Ianya jumlah yang melebihi daripada itu 300 ribu lebih Sekiranya kita campurkan dengan yang akan keluar daripada pusat latihan dan juga pusat kemahiran Di dalam gelombang pandemik COVID ini Sudah tentulah banyak syarikat-syarikat swasta Tidak dapat menawarkan peluang-peluang pekerjaan yang baru Dan juga selain daripada itu peluang pekerjaan yang sedia ada akan ditamatkan atau diberhentikan dan juga apa pandangan yang berhormat tentang subsidi uh, upah yang uh, telah diumumkan oleh kerajaan ini, ini akan tamat uh, tidak lama lagi maknanya dengan kata lain kadar pengangguran ini bertambah dan perlu pihak kerajaan menyediakan satu pelan jangka masa pendek dan panjang bagi memastikan peluang-peluang pekerjaan baru ini dapat diwujudkan di dalam uh, pelbagai bentuk apa pandangan yang berhormat Pak Simas Terima kasih kepada berhormat kanda saya dari Macang, ya saya mohon dimasukkan dalam ucapan saya tadi bahawa bukan setakat 300 ribu graduan universiti tetapi daripada pusat-pusat latihan yang menawarkan uh, upskilling skill dan uh, upskilling skill dan sebagainya tetapi suka untuk saya menyebut bahawa kadang-kadang dalam isu seperti ini Graduan ataupun pelajar-pelajar uh, yang keluar daripada pusat-pusat kemahiran, mereka tidaklah begitu kritikal berbanding dengan mahasiswa universiti. Sebab hakikat, realiti yang perlu kita terima, pengajian-pengajian ditawarkan universiti, kadang-kadang tidak berorientasikan tawaran industri yang sebenar. Berapa ramai yang belajar di bidang yang lain, kemudian mereka bekerja di bidang yang lain. Ahli parlimen yang ada dalam dewan kita yang ada pada hari ini. Berapa ramai yang bergraduan daripada bidang sains politik. Orang yang sains politik tak jadi ahli politik pun. Berapa ramai yang belajar bidang perniagaan akhirnya keluar tak berniaga pun. Sebab itulah mungkin dalam satu sudut bidang pengajian di universiti ini perlu untuk dikaji semula adakah ia benar-benar praktikal dengan tuntutan industri yang ada pada hari ini. Berbanding dengan kolej-kolej kemahiran dan sebagainya. Kolej-kolej kemahiran dan sebagainya mereka nampak lebih realistik dengan melihat apakah tuntutan ataupun tawaran di peringkat industri Sebelum menawarkan program pengajian tersebut kepada pelajar-pelajar mereka. Datuk Yang Di-Pertua, Saya suka ingin menyentuh isu pengangguran seperti ini, Kerana ia melibatkan mentaliti rakyat kita sendiri. Justru anak-anak muda yang ada, Kerajaan perlu berfikir bagaimana membawa kembali, Anak-anak muda kita yang ada di bandar-bandar, Untuk balik ke kampung, Mengusahakan tanaman yang ada di kampung, Tanah-tanah yang terbiar yang ada di luar bandar, Yang perlu untuk kita usahakan, bagi memastikan bahawa Malaysia ini merupakan negara yang cukup kuat dari sudut industri makanannya sekaligus memberikan peluang pekerjaan kepada anak-anak muda. Datuk Ini Pertua, saya ingin menyentuh berkenaan dengan perbelanjaan Kementerian Kerja Raya yang diperuntukkan 16 juta dalam bajet tambahan ini. Saya suka untuk menyatakan bahawa 16 juta ini kemanakah ia dibelanjakan atau adakah ia cukup untuk memastikan penggunaannya itu betul-betul untuk meliputi Khidmatnya kepada seluruh rakyat. Saya ingin menyentuh di sini isu jalan-jalan raya. Terutamanya yang melibatkan penggunaannya rakyat negeri Kelantan. Jalan raya sekitar jeli. Perhubungan daripada jeli ke gerik sebagai contoh. Sesiapa boleh pergi sekarang ini. Daripada jeli menuju ke gerik atau sebaliknya. Yang melalui banjaran titi wangsa. Yang jalan rayanya cukup-cukup menyedihkan. Lubang di sana sini. Garis putus-putus pun sudah tak nampak. Sangat-sangat baif. Yang kadang-kadang kalau saya boleh gunakan bahasanya hanya sesuai untuk digunakan oleh gajah-gajah yang melintas ke sana sini ini sangat menyedihkan berapa banyak kemalangan yang berlaku akibat daripada jalan raya ini tidak di naik taraf walaupun jalan raya ini ialah milik kerajaan persekutuan menerusi bajet yang telah diberikan kepada kementerian kerja raya ini suka untuk saya menarik perhatian pihak kerajaan supaya jalan raya perhubungan persekutuan di antara jeli dan gerik ini dapat ditaik taraf dengan seberapa segera dan kita tidak akan berhenti untuk membawa isu ini ke Dewan Yang Mulia ini bagi memastikan bahawa rakyat negeri Kelantan khususnya yang mahu pergi ke utara dan sebaliknya dapat menikmati jalan raya ini dapat menggunakan jalan raya ini dengan sebaik baik, dengan sebaik mungkin Datuk Yang Pertua, saya juga ingin, ingin menyentuh berkenaan dengan Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri yang Alhamdulillah saya tengok di dalam bajet rang undang-undang ini bekalan tambahan ini tidak diberikan tidak memohon atau mungkin tidak diberikan sebarang peruntukan tambahan kita memuji bagaimana tugas para pihak keselamatan polis dan sebagainya yang telah berkhidmat dengan cukup baik terutama front liners kita ketika berdepan dengan wabak pandemik COVID-19 baru-baru ini Datuk Indi Pertua tular satu video yang menyentuh berkenaan dengan isu perjudian yang berlaku di Sungai Buloh yang telah ditularkan oleh seorang individu yang akhirnya diberikan perhatian oleh pihak kerajaan. Para netizen khususnya memberikan sokongan kepada pendedahan pendedahan seperti ini. Kita berdiri di sini untuk menyatakan bahawa kerajaan tidak seharusnya bertolak ansur walau sedikit pun terhadap aktiviti-aktiviti perjudian yang telah pun dilakukan secara haram seperti ini dan mereka harus bertindak dengan seberapa segera bagi memastikan negara ini bersih daripada aktiviti-aktiviti seperti ini. Cuma kita ingin menyentuh bahawa adakah apabila video ini tular, barulah kita akan bertindak? Adakah apabila seorang pelajar merakam video terpaksa panjat pokok kerana nak dapatkan siaran internet, nak dapatkan talian internet, barulah pihak yang berwajib turun untuk menyediakan perkhidmatan internet Adakah seorang individu terpaksa buat rakaman dan menularkan video berkenaan kegiatan haram perjudian barulah kita nak bertindak? Adakah negara ini memerlukan suatu video itu ditularkan terlebih dahulu baru kita nak bertindak? Ini suatu perkembangan yang tidak baik dan suatu perkara yang perlu untuk kita tangani dengan secara serius. Artinya khidmat kepada rakyat itu tidak sampai ke bawah. Yang menyebabkan kadang-kadang video ataupun apa jua isu terpaksa ditularkan terlebih dahulu barulah kita akan memberikan perhatian yang sewajarnya. Datuk ini betul, saya juga ingin menyentuh berkenaan dengan Kementerian Pendidikan. Diperuntukkan sebanyak 623 juta untuk Kementerian Pendidikan. Dan saya ingin membawa isu bagaimana soal pelaksanaan pendidikan atau pelaksanaan sesi pengajian yang melibatkan pelajar-pelajar di sekolah rendah. Saya telah bertanya Menteri Pendidikan dalam Dewa Yang Mulia ini berkenaan dengan SOP yang dilaksanakan saya puas hati dengan jawapan Menteri Pendidikan bahawa SOP-nya sudah ada, amalan dan pelaksanaan sudah ada, tetapi realitinya yang berlaku tidak seperti itu. Guru-guru yang mengajar di sekolah rendah cukup sukar untuk untuk mereka mengawal pelajar-pelajar sekolah rendah untuk melakukan penjarakan fizikal di antara satu sama lain. Ini adalah merupakan realiti yang tidak boleh untuk kita nafikan. Bagaimana pelajar-pelajar di sekolah rendah guru yang berada dalam kelas terpaksa membuat kawalan 20 12 jam ataupun kurang sikit daripada itu kalau paling sikit daripada guru pelajar-pelajar ni akan bergurau bersentuh sentuhan di antara satu sama lain yang akan menjadikan amaran penjarakan fizikal itu sudah tidak dapat dilaksanakan di di sekolah rendah saya kira kalaulah ini yang merupakan menjadi amalan di sekolah rendah Mas, maka mungkin kerajaan Mas boleh boleh Membuat pertimbangan untuk menghentikan sesi persekolahan rendah terutama yang melibatkan pelajar-pelajar di peringkat darjah 1, 2 dan 3 terutamanya. Sila, kemanis. Ya, terima kasih sahabat saya kepada Pak Cermas. Memang saya setuju dengan saranan atau pandangan ya bahawa Pak Cermas bahawa memang ada uh, permintaan atau saranan-saranan cadangan-cadangan daripada ibu bapa daripada rakyat marhaen rakyat yang ada di kampung-kampung di pinggir bandar bahawa barangkali kerajaan perlu mempertimbangkan semula untuk sekolah tahap 1 terutamanya tahap 1 tahun 1, 2 dan 3 ini barangkali kita cutikan dulu terlebih dahulu bukan lama mungkin sampai bulan 12 di sambai itu saja sebab ini kadang-kadang kesihatan kita tidak boleh gadaikan gitu saja terima kasih banyak. Terima kasih, kemanis. Seterusnya Datuk Ibu Pertua dalam seminit setengah yang terakhir ini, saya ingin menyentuh juga berkenaan dengan bajet kepada Kementerian Pendidikan ini yang saya kira sudah cukup satu jumlah yang besar dan juga boleh digunakan untuk memberikan kefahaman kepada anak-anak kita berkenaan dengan asas-asas pembinaan negara kita sendiri. Dalam isu ini saya menyentuh kadang-kadang kita sendiri tidak faham berkenaan dengan asas-asas pembinaan negara Malaysia. Ada yang menyebut berkenaan dengan isu ketuanan Melayu baru-baru ini. Kita perlu ingat bahawa kita faham bahawa tidak ada mana-mana bangsa, tidak ada mana-mana bangsa yang memilih untuk dilahirkan di dalam bangsanya sendiri. Bangsa ialah merupakan perkara yang tidak boleh dipilih oleh orang itu kerana bangsa dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan kita. Oleh demikian, isu ketuanan Melayu ini perlu ditangani dari sudut pelaksanaannya bukan dari sudut istilahnya sahaja. Ketuanan Melayu ini tidak boleh disamakan dengan white supremacy. Ketuanan Melayu bukan bermerti bila Melayu menjadi tuan, ada orang lain menjadi hamba. Itu tidak betul. Ada yang menyebut bahawa kalau Melayu jadi tuan, orang lain jadi hamba. Tidak. Itu sebagaimana kita sebagai tuan rumah. Orang datang rumah kita, adakah tetamu yang datang itu menjadi hamba? Ini merupakan satu persoalan yang perlu untuk kita fikirkan. Persoalan yang salah ialah bila kita menyamakan secara total ketuanan Melayu ini sebagai white supremacy yang sudah pasti satu ini pertua yang berlaku di barat bagaimana orang yang bukan berkulit putih tidak dibenarkan untuk mengundi tidak dibenarkan untuk memiliki harta tidak dibenarkan untuk menikmati hak mereka sebagai seorang manusia di tanah Melayu ini di Malaysia tidak pernah mana-mana bangsa menjadi hamba kepada orang Melayu di Malaysia yang ada pada hari ini justru menyamakan secara total ketuanan Melayu ini sebagai white supremacy adalah suatu kefahaman dan pengertian yang salah sama sekali dan saya mohon supaya pemahaman seperti ini dapat diperbetulkan oleh Kementerian Pendidikan sebagai contoh boleh membuat program sama ada dalam televisyen, dalam pelbagai media bagi menjelaskan bahawa isu ketuanan Melayu ini perlu difahami dalam konteks mempertahankan hak-hak orang Melayu istimewa Bumi Putera yang telah terkandung di dalam perlembagaan bukan menjadikan orang Melayu itu sebagai tuan bangsa Melayu sebagai hamba itu tidak itu kefahaman yang salah yang bertujuan untuk menafikan terus hak-hak orang-orang Melayu yang telah terkandung di dalam perlembagaan yang dijamin oleh perlembagaan Terima kasih Datuk Indik Pertua. Sekarang ini saya menjumpa